kerja dia ya. Ha? Masuk, masuk. Cepat. Cakap nak jumpa Nana. Nana, Nana, Nana. Heh. Dah pukul berapa ni? Kenapa tak balik lagi? Mak kau tahu kau pulang ke tak ni? Hello. Siapa ni? Apa dah janji ni? Kita nak peluk cucu kita. Jangan dengar dia. Berapa lama tak jumpa ya? Kita jumpa kat sini. You rasa? You rasa? Dia nampak. Dia jauh dia nampak. Sekarang ni, Mama dengan Papa tahu tak? Tahu. Tak, masalah rambut ni apa jadi masalah? Apa masalah rambut kau ni? Style. Tak, Nana agree dah okey dah. Yang penting style. Nana super style. Rambut tu. Besar dah. Rambut ni tak boleh lah. Tak kena rambut ni. Tak ada. Kalau ada, letak sup. Jalan-jalan. Dah makan belum? Belum. Tengah tunggu ni. Apa queue? Tengah tunggu queue. Dah ni dah. Dah apa? Makan kat K-Fry bawah. Misal dah tumbuh eh. Okay, bye-bye. Bye. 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 Take care. Bye-bye. Bye. Anak siapa ni? Mak dia dekat tu. Mak dia dekat kawasan dengan Siti dengan Mama Khalid.